Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu kita lagi dalam channel YouTube Nusan Studio. Saya Zuhairi Osman. Setelah sekian lama menyepikan diri, kita muncul kembali hari ini dengan seorang tokoh dari Pulau Pinang yang agak istimewa, sangat istimewa, iaitu Tuan Guru Daniel kita. Tuan Guru, kita ucapkan selamat datang. Terima kasih banyak untuk jemput saya untuk datang pada hari ini. Sempena hari raya ni pun masih tak habis lagi. So kita nak interview cikgu berkenaan dengan seputar situasi silat di sebelah utara Pulau Pinang, khususnya berkenaan dengan pergerakan silat di Pulau Pinang, apa cabaran-cabaran dia, berkenaan dengan perguruan silat cikgu sendiri. Dan satu lagi sesi tambahan, iaitu berkenaan dengan filem yang sedang hangat diperkatakan sekarang, iaitu filem Mat Kilau. So kita nak tanya pendapat cikgu tentang pengalaman-pengalaman sebelum ni. Kita pernah lalui di mana filem silat, Green Silat, filem Grand dan sebagainya tak masuk di Pulau Pinang. Kalau masuk pun kemungkinan ada halangan-halangan tertentu. Jadi kita akan bawa isu ni, kita akan bincang cikgu nanti. Ya, boleh cikgu ya? Boleh, insyaAllah. Okey, baik. Okey, untuk pengenalan, saya minta Cikgu Daniel kita jelaskan sikit berkenaan dengan berita cikgu. Asal dari mana, nama cikgu, berkahwin ke belum. So, di titik-titik cikgu lah. Boleh, cikgu. Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Daniel bin Azhar. Saya daripada perguruan bela diri pukulan tua, yang mana gelanggang utamanya berada di Teluk Bahang, Pulau Pinang. Saya masih belum kahwin lagi ni. Ada can. Masih muda lagi, insyaAllah. Di luar sana. Jadi, saya berasal dari Pulau Pinang. Saya buka silat pun di Pulau Pinang. Yang mana silat itu saya mengolah sendiri daripada perguruan-perguruan yang pernah saya belajar. Saya buka sendiri dengan cara saya sendiri. Okey, cikgu. Berdasarkan apa ni penjelasan cikgu tadi, cikgu orang muda kan. So apakah cabaran cikgu sebagai orang muda, ataupun apakah yang mendorong cikgu untuk berinisiatif untuk buat satu pergerakan silat di Pulau Pinang? Apa yang menyebabkan cikgu rasa macam nak tolong orang Pulau Pinang, nak buka silat lah, macam tu? Kenapa? Okey, pertama sekali saya mula-mula nak buka silat ni sebab di Pulau Pinang ni bukanlah kata perkauman di antara mereka sendiri, tapi daripada segi perguruan. Okey. Perguruan tu sendiri. Jadi bila mana satu perguruan dengan satu perguruan lain susah untuk campur di Pulau Pinang pada mulanya. Okey. Jadi pada waktu tu saya daripada beberapa aliran lah. Yang pertama sekali saya daripada aliran Sending. Okey. Lepas tu saya mengaji Pusaka Laksmana Jebat. Habis pada tu saya sambung kepada pengajian Lincah. Habis pada tu saya sambung kepada pengajian asas basic siku 12 pada ayah saya sendiri. Okey. Okey, selepas pada tu saya terfikir, macam mana nak satukan anak-anak muda Pulau Pinang ni? Okay. Sebab dia kalau satu masa dulu, kalau gayung-gayung, lincah-lincah, sending-sending, siku-siku, tak boleh duduk sekali. Yeah. Tapi saya terfikir waktu tu saya kata, macam mana aku nak buat? Jadi saya minta izin pada guru-guru saya semua untuk saya tubuhkan satu sendiri punya. Pada mulanya, saya nak tubuhkan tu ialah kelab bela diri. So, yang mana semua ahli silat boleh masuk sekali. Jadi dia open lah. Dia open. Pada asalnya lah. Pada asalnya. Okay. Tetapi bila dah mula masuk ramai, kita jadi macam dia orang minta, dia kata boleh tak ajak berseni, seni dan sebagainya lah. Jadi di situ kita takut. Kita takut mengambil daripada mana-mana perguruan yang kita belajar bagi kepada bukan ahli. Okey. Okey, jadi kita minta izin kepada guru semula untuk buka sendiri punya. Okey, so saya faham sini. Mungkin kalau kita nak ambil satu pertubuhan memerlukan dia punya protokol sendiri. Betul. Undang-undang dia sendiri. Betul. So cikgu nak bebaskan sedikit, longgarkan sikit supaya orang boleh terima lah. Betul. Mudah saja budak-budak muda dah terima. Betul. Minta izin pada guru tua untuk bagi laluan, buat satu aliran yang memudahkan lagi semua orang boleh masuk. Ya, betul. Sebab banyak perguruan dalam tu kan? Betul. Dia macam ni, sebab di kawasan saya waktu tu, saya daripada anak Sending, anak Lincah, anak Pusaka Sebat, okay, dan juga anak Siku 12. Okay. Jadi sahabat-sahabat daripada lain perguruan ni, ada yang boleh bercakap, ada yang tak boleh bercakap. Oh, ada juga? Ada yang dia orang boleh ngam, ada yang tak boleh ngam lah, okay, dengan perguruan lain. Okay. Jadi bila mana saya tubuh satu perguruan baru, saya jadi macam satu tali penyambung.
Antara perguruan ni dan perguruan ni. Okay lah. Jadi kita tak ada lah. Sebab nah, kalau nak cerita, aku pun anak anak incah, aku pun anak sending, aku pun anak jebat. Sebab aku boleh campur dengan hampa dan hampa tak boleh campur. Okay. Itu tujuan mula saya dan itu sebab saya nak buat dulu. Bila saya buat, alhamdulillah lah boleh beli satu pada mulanya dulu. Tapi itulah yang yang saya cuba buat sampai sekarang lah. Dan dia dah berjaya untuk menetralkan sifat-sifat apa kekumpulanan tertentu. Ya, betul. Dia betul, jadi betul, macam lebih mesra semua sekali lah. Ya. Jadi lebih pada cikgu titik kepada pertemuan kepada apa tuan-tuan silat lain ni untuk boleh bergabung sama, tak ada masalah macam tu. Ya, betul. Okey. Okey, saya ada satu lagi soalan untuk cikgu. Saya rasa soalan ni akan jadi isu di mana mungkin grup-grup silat yang cikgu pernah belajar ni akan persoalkan daripada mana datangnya buah-buah silat cikgu sekarang ni. Adakah cikgu cedok daripada buah ni, lepas tu masuk dalam tu dan sebagainya. Nanti ada isu dan sebagainya. Adakah timbul perkara ni cikgu? Atau daripada mana datangnya buah-buah cikgu nak ajak sekarang ni? Okey. Kalau diikutkan seluruh buah-buah yang ada dalam silibus yang saya ajar, okey. Ialah saya kupasan olahan. Okey. Olahan daripada buah-buah yang saya pernah belajar. Okey. Tidak ada satu buah pun yang saya ambil secara copy paste directly. Okay. Tapi saya memahami konsep. Okey. Saya tak ambil buah tu masukkan kepada buah saya tak. Dan orang kata kupasan pun tukar sikit-sikit masuk tak. Saya memahami konsep, saya tukar 100%. Okey, nice. Jadi kalau tengok balik, walaupun saya ada pada beberapa perguruan, tak ada pun satu buah saya yang diambil dari perguruan tu. Jadi tidak timbul isu lah dari situ. Buat masalah insya-Allah tidak timbul isu lagi. Dari segi guru-guru tuan lain pun tidak ada sebarang bangkangan. Betul ke macam mana? Kalau alhamdulillah setakat ni pada guru yang saya minta izin. Minta izin. Tidaklah ada isu-isu lagi. Alhamdulillah, syukur. Sebab kita di Pulau Pinang ni memerlukan sokongan. Sokongan dari kesatu paduan sebab setahu saya di Pulau Pinang ni dia agak malap sedikit dari segi betul perkembangan silat tu berbanding betul Kedah, berbanding Perak kan di luar. Pulau Pinang ni macam, bukan kita kata resis lah kan, tapi kebanyakan budak-budak Pulau Pinang ni dia slow kurang sikit. Kurang sikit, betul.